hanya pelajar menduduki peperiksaan utama seperti SPM, SPM, SKM, STPM dan STAM dibenarkan hadir secara bersemuka bagi sesi persekolahan 2021 bagi kawasan yang dilaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Persekutuan Majikan-Majikan Malaysia MEF menggesa kerajaan memperkenalkan kembali program pengekalan pekerja, subsidi gaji dan moratorium pinjaman terutama untuk PKS. Menurut MEF, kelangsungan banyak syarikat bergantung kepada sokongan yang diberikan kepada majikan dan industri oleh kerajaan. Banjir semakin berangsur pulih apabila semua pusat pemindahan sementara PPS di Terengganu serta Perak ditutup selepas mangsa banjir di dua negeri berkenaan dibenarkan pulang ke rumah. Ikuti saluran 501 dan astroawani.com untuk laporan penuh.